Dan pertambahan jumlah kenderaan itu sedikit sebanyak menyebabkan berlakunya peningkatan jumlah kemalangan mahupun saman yang dikeluarkan oleh polis sejak Ops Selamat dilancarkan pada Khamis lalu. Ketua Trafik Pasukan Bukit Aman, Senior Assistant Commissioner Datuk Muhammad Fuad Abdul Latif ketika dihubungi Astra Awani pada petang tadi berkata dalam tempoh 5 hari sahaja polis telah pun mengeluarkan sebanyak 87,350 saman dan menurutnya purata 17,000 saman yang dikeluarkan itu ada kaitan dengan sikap pengguna jalan raya itu sendiri. Antara kesalahan trafik yang dilakukan, memandu melebihi had laju, menggunakan lorong kecemasan, memotong barisan, memotong di garisan berkembar dan melanggar lampu isyarat. Dalam tempoh Ops Selamat itu juga, 75 kemalangan maut berlaku membabitkan 85 kematian.